Anda ingin membeli sebuah kereta? Terdapat beberapa perkara yang perlu anda tahu sebelum membuat sebarang keputusan. Jurujual selalunya bukan seorang mekanik atau jurutera. Oleh itu, anda juga perlu membuat penyelidikan sendiri. Mari kita lihat. Saiz, anda inginkan sebuah kereta besar atau kereta kompak? Bagaimana pula dengan jenama? Model, teknologi, kuasa, sistem stereo, jimat tenaga atau keselamatan. Setiap orang ada kemahuan tersendiri. Ia bergantung kepada apa yang dinilai dan juga kemampuan individu itu sendiri. Di dalam video ini, kami ingin menerangkan apakah yang dimaksudkan dengan kereta selamat. Ada dua perkara asas bagi memilih kereta yang selamat. Roadworthiness ialah piawaian asas untuk sebuah kereta beroperasi seperti sistem brake, lampu dan komponen atau sistem lain sesebuah kereta. Crashworthiness merujuk kepada kemampuan kereta dalam melindungi anda di dalam impak kemalangan dengan syarat alat keselamatan seperti tali pinggang keledar harus digunakan. Crashworthiness amat penting untuk mengurangkan risiko kecederaan dan seterusnya risiko kematian. Untuk pengetahuan anda, New Car Assessment Program for Southeast Asia Countries atau ASEAN NCAP adalah rujukan terbaharu untuk keselamatan kereta di rantau ASEAN. ASEAN NCAP menjalankan penerapan keselamatan berteraskan keselamatan pasif dan aktif. Keselamatan pasif digunakan untuk menilai kualiti crashworthiness yang perlu ada bagi setiap kereta. Keselamatan aktif pula mengutamakan elemen yang boleh mengurangkan risiko kemalangan dengan penggunaan teknologi dalam sesebuah kereta. Bagaimana ASEAN NCAP berfungsi? Kereta yang dipilih di pasaran akan diuji di makmal melalui dua ujian utama, iaitu ujian langgar hadapan dan ujian langgar sisi. Elemen keselamatan aktif pula dijadikan prasyarat kepada penerapan 5 bintang seperti pemasangan teknologi kawalan kestabilan dan juga sistem pengingat tali pinggang keledar. Keputusan penerapan akan diumumkan di media dan juga di laman web ASEAN NCAP, iaitu www.aseancap.org. ASEAN NCAP akan mengumumkan keputusan ujian melalui dua jenis penerapan. Pelindungan Penumpang Dewasa, AOP, dan Pelindungan Penumpang Kanak-kanak, COP. Kini anda tahu apa yang anda perlukan. Oleh itu, utamakan keselamatan dan bijak menilai untuk wang anda.